Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi samiil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasulan. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة صدق الله العظيم. الحمد لله syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita tak mau cerita panjang, tak mau banyak cakap. Nanti kalau banyak cakap banyak sembang, saya tak boleh nak capai, tak boleh nak habis, kerana malam ni tajuk agak seronok juga. Selain daripada semalam tu seronok, hari ni lagi seronok. Okey. Okey, tuan-tuan, insya-Allah pada malam ni kita nak bincang satu tajuk yang berkaitan dengan azimat dan tangkal. Azimat dan tangkal. Dan ini menjadi satu kepercayaan dalam masyarakat kita, tuan-tuan, dan sehingga ke hari ini masih lagi percaya akan azimat, masih lagi percaya akan tangkal. Jadi tuan-tuan dan puan, hari ni saya akan kongsi juga pengalaman saya. Kongsi pengalaman saya berjumpa dengan orang-orang yang telah lama memakai tangkal, lama memakai azimat. Sebab azimat itu letak di rumah atau memakai di badan. Terlampau lama. Terlampau lama, tuan-tuan. Nanti saya akan ceritakan satu kisah. Sangat menyedihkan. Sangat menyedihkan, tuan-tuan. Mungkin saya dah cerita dah sebelum ni, tapi tak apa. Saya ulang, tuan-tuan. Saya ulang cerita ni. Saya suka tengok cerita ni, tuan-tuan. Jadikan sebagai iktibar kepada kita. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jadi pada hari ini kita nak bincang satu bab, bincang satu masalah berkaitan dengan azimat dan juga tangkal. Dua benda ni. Jadi tuan-tuan, saya tak huraikan sendiri, saya berpandukan kepada keputusan muzakarah Fatwa Majlis Kebangsaan bagi Had Ehwal Agama Islam Malaysia kali ke-40 pada bersidang pada 1996. Mama orang tanah telah membincangkan khurafat dan azimat menurut perspektif Islam, tuan-tuan. Menurut perspektif Islam, apa dia tuan-tuan? Muzakarah telah memutuskan dan bersetuju dengan garis panduan yang telah disediakan untuk jadi panduan kepada orang ramai. Dah ada dah garis panduan yang telah dikeluarkan oleh muzakarah tentang kuasa fatwa Majlis Kebangsaan. Khurafat ni apa dia tuan-tuan? Khurafat ialah semua cerita. Khurafat ialah semua cerita atau rekaan atau khayalan, ajaran-ajaran, pantang larang, adat istiadat, ramalan-ramalan, pemujaan atau kepercayaan yang menyimpang daripada ajaran Islam. Khurafat juga merangkumi cerita dan perbuatan yang direka dan bersifat karut atau dusta. Tuan-tuan, tuan-tuan ingat tak? Lah zaman kita sekolah rendah, kalau umur 40-40-an, 50-an, tuan-tuan, 50-an, 60-an, mana 40-an ke atas? 40-an ke atas, mungkin 30-an pun masih ada lagi, tuan-tuan. Bila kita sekolah rendah, tuan-tuan, kita belajar fakta berkaitan dengan sejarah. Berkaitan dengan sejarah. Tawarikh, tuan-tuan. Berkaitan dengan sejarah. Kalau kita perhatikan bagaimana Barat, tuan-tuan, Barat membelitkan fakta. Barat membelitkan fakta dan benda ini sangat-sangat dipercayai oleh nenek moyang kita dulu, tuan-tuan. Sangat-sangat dipercayai oleh nenek moyang kita dulu. Dia kata apa? Manusia itu berasal daripada beruk. Manusia berasal daripada monyet, daripada mawas, yang berevolusi. Duduk dalam hutan, duduk dalam gua. Duduk dalam gua tu mungkin betul, tuan-tuan. Berevolusi, dia duduk dalam gua. Macam monyet berbulu daripada bongkok lama-lama akhirnya jadi manusia. Dan benda ni tuan-tuan ditanam dalam fikiran kita. Saya masih ingat saya sekolah rendah masih jumpa tentang buku teks ni.
berat tuan-tuan memutarbelikkan fakta. Dan waktu itu tuan-tuan, wallahu alam di mana salah dan silapnya, diajar di seluruh sekolah di Malaysia tuan-tuan, diajar seluruh sekolah di Malaysia menyatakan bahawa kejadian manusia itu berasal daripada beruk tuan-tuan. Jadi nenek moyang kita dulu tuan-tuan beruklah tuan-tuan. Jadi kita keturunan beruk. Jadi tidak ada bezanya kita dengan beruk. Tuan-tuan. Ini perkara yang cukup-cukup mengaibkan. Perkara-perkara yang cukup kita rasa Allahu Akbar. Kenapa kita ditipu demikian? Kita budak memang kita percaya, oh rupanya kita dulu daripada beruk, rupanya ayah kita asal daripada beruk, tok kita daripada beruk juga, tuan-tuan. Dikatakan demikian. Tuan-tuan, Allah dah cakap tuan-tuan, Allah dah kata dalam Quran, aku ciptakan jin dan manusia itu untuk beramal ibadah kepadaku, tuan-tuan. Allah ciptakan kita tuan-tuan, bukan kita ni daripada beruk. Allah ciptakan Nabi Allah Adam, diceritakan di dalam Al-Quran, Nabi Allah Adam dijadikan daripada tanah, dan Siti Hawa perempuan dijadikan dari tulang rusuk kiri Nabi Allah Adam. Tuan-tuan, ini bukti di dalam Al-Quran, mukjizat Allah. Tapi kita diperbodohkan, kita di apa lagi perkataan yang sesuai tuan-tuan? Allahu Akbar. Tuan, dipertontonkan kepada kita di sekolah, diajar kepada kita, kita berasal daripada beruk, kita berasal daripada mawah, kita berasal daripada monyet, tuan-tuan. Asal kita, kejadian kita daripada monyet bongkok, bulu banyak, lurus sikit bulu, mula jalan tegak, jalan tegak akhirnya jadi manusia. Allahu Akbar, tuan-tuan. Kita diperkotak-katikkan, tuan-tuan. Diperkotak-katikkan, diperbodohkan, tuan-tuan. Bila dah besar sikit baru kita tahu. Mujurlah buku tu telah dihulupuskan, tuan-tuan. Kalau tidak, anak-anak kita sekarang pun, anak cucu kita sekarang pun diajar manusia tu berasal daripada beruk. Jadi, pak kau tu beruk. Atuk kau pun beruk. Moyang-moyang kau dulu tentulah beruk belaka, tuan-tuan. Ini perkara tuan-tuan, perkara cerita dan perbuatan yang direka bersifat karut ataupun dusta, tuan-tuan. Kita tak tahu macam mana buku tu boleh lepas, tuan-tuan. Macam mana kita tak boleh fikir, tuan-tuan. Macam mana buku tu boleh lepas dan diajar di sekolah, tuan-tuan. Sekolah rendah, tuan-tuan. Tuan-tuan yang sebaya saya 40-an ni, tuan-tuan, mungkin pernah tengok buku tu, tuan-tuan. Manusia, evolusi manusia. Tuan-tuan, dia ada beruk, gede-gede-gede, naik sampai jadi orang hutan. Naik sampai jadi manusia. Allahu Akbar, kita kena tipu hidup-hidup, tuan-tuan. Azimat adalah satu bentuk permohonan untuk mendapatkan pertolongan atau bantuan bagi manfaat diri sendiri atau untuk memudaratkan orang lain dengan menggunakan objek-objek dan ayat-ayat tertentu dianggap mempunyai kesaktian dan kuasa ghaib yang melampau kekuatan semula jadi apabila dijampi atau dipuja. Ini dimaksudkan dengan azimat. Tadi tu khurafat. Banyak tuan-tuan, perkara-perkara khurafat banyak berlaku dalam masyarakat kita tuan-tuan, perkara-perkara khurafat. Tetapi ada yang bid'ah yang boleh bawa kepada khurafat. Perkara-perkara bid'ah yang banyak berlaku iaitu berlaku sewaktu pengurusan jenazah. Sangat banyak tuan-tuan. Dia banyaklah waktu-waktu lain, masa-masa lain pun banyak. Tapi banyaknya berlaku dalam pengurusan jenazah. Sangat banyak tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, saya bila terlibat dengan pengurusan jenazah tuan-tuan, kami waktu itu saya tidak bekerja di JAIS, tapi banyak berurusan dengan JAIS sehingga kami membangunkan satu modul. Tuan-tuan, modul yang ada tuan-tuan yang saya bagi kepada tuan-tuan tu yang salah satunya ialah berkaitan dengan apa nama ibu yang saya buat tuan-tuan. Itu adalah salah satu sebahagian modul yang kami guna pakai di Jabatan Agama Islam Selangor. Saya tak pasti sekarang sebab saya dah duduk di Johor, saya dah lama dah tidak berurusan dengan JAIS untuk program-program pengurusan jenazah. Kalau tidak dulu tuan-tuan, biasanya saya
arwah Ustaz Safwan itu. Arwah Ustaz Safwan ni antara orang yang banyaklah nasihat saya berkenaan dengan pengendalian jenazah. Dan ada seorang lagi sahabat saya, Ustaz Reza. Kami ni tuan, dan ada beberapa orang lagi tuan, ada beberapa orang lagi, kami ni cuba bangunkan satu modul khusus tuan untuk kami ajar, untuk kami kongsi ilmu. Dan seingat saya modul itu masih lagi digunapakai beberapa tahun lepas tuan. Allah Allah, mungkin dah ditambah baik ataupun dah dimasukkan terus itu Allah Allah. Sebab saya dah banyak tahun tidak berurusan dengan jaiz, biasa terus direct dengan surau, direct dengan masjid je. Kalau dulu banyak, sewaktu saya duduk di Lembah Kelang, memang banyak berurusan dengan jaiz saja tuan-tuan. Jaiz yang aturkan kita pergi mana, pergi mana, pergi mana tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, itu hanya sedikit sajalah suku je kot daripada modul tu. Modul tu kita buat lengkap lah tuan-tuan, lengkap, yang kita ronda seluruh Malaysia. Berjaya bawa tuan-tuan. Cuma mungkin tak sampai menyeluruh ke seluruh negeri Selangor, mungkin tidak menyeluruh, tetapi berjaya juga kita bawa. Dan saya bukan sekadar bawa modul tu di Selangor saja tuan-tuan. Di Selangor saja, saya bukan di Selangor saja, malahan saya bawa seluruh Malaysia. Sebab saya bagi kursus pengurusan jenazah tu di seluruh Malaysia tuan-tuan. Bengkel pengurusan jenazah, kita datang ke rumah, datang ke surau, datang ke pejabat, datang ke masjid tuan-tuan, datang ke pertubuhan-pertubuhan NGO, universiti-universiti, kolej-kolej tuan-tuan, sekolah-sekolah. Kita bawa modul yang sama untuk kita cuba, sebenarnya hasrat kita dulu tuan-tuan untuk cuba selaraskan pengurusan jenazah negeri Selangor yang basic lah tuan-tuan, yang basic. Maknanya tuan-tuan, kita cuba supaya tidak ada lagi, sewaktu pengurusan jenazah tu tidak ada lagi perkara-perkara kepercayaan karut marut yang tidak dibuat sewaktu pengurusan jenazah tuan-tuan. Sebab tu kadang-kadang dalam sekarang ni dah okey lah, dah okey sedikit. Sebab kebanyakannya golongan-golongan yang sebaik-baik saya nombor urus yang biasa pergi kursus tuan-tuan. Dan kita susah nak ubah orang lama-lama dulu tuan-tuan. Orang lama-lama kita susah nak ubah. Tapi kita cuba sampaikan, sampaikan kepada dia orang macam ni step yang sepatutnya. Tapi yang berubah alhamdulillah tuan-tuan, dia orang berubah. Dr. Lee berubah, dia orang berubah buat bagaimana yang kita tunjukkan tuan-tuan. Sebab kita tunjuk cuba yang terbaik. Yang kita cuba buat yang terbaik dan kita cuba menghindarkan perkara-perkara bid'ah dan juga khurafat yang berlaku sewaktu pengurusan jenazah tuan-tuan. Sebab apa saya kata saya buat seluruh Malaysia? Sebab saya terlibat dengan TV. Saya terlibat dengan TV3, terlibat dengan TV9. Sewaktu TV3 ada dulu Syua Heboh. Sebelum Jom Heboh, Syua Heboh, saya dah mula terlibat dalam tuan Syua Heboh. Waktu tu ada Suara Rasa, Suara Rasa TV9. Dulu TV3 cukup hebat tuan-tuan. TV3 Media Prima cukup hebat dulu tuan-tuan. Sehingga kan ini bunyi merecun tuan-tuan. Cina masih lagi sambut Cap Gomeh ni tuan. Cap Gomeh. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, bising sikit dia pun main merecun tuan. Sebab saya duduk kawasan perumahan taman, taman saya kebanyakannya Chinese. Tapi alhamdulillah, walaupun Chinese tuan-tuan, walaupun Chinese, 2-3 orang tu kita okey lah tuan-tuan. Ada yang tak okey pun ada, tapi ada yang okey. Seorang angka tuan-tuan, Allahuakbar, setiap tahun, setiap tahun tuan-tuan, hamper setinggi orang, hamper setinggi saya dia akan hantar tuan-tuan. Setinggi saya hamper dia akan hantar setiap tahun. Dan dia tak mau balas, dia tak mau balas. Biasanya maknanya balas dia tak mau, tak mau hamper, tak mau apa. Dia kata daripada awal tuan-tuan, mula-mula saya pindah mari sini tuan-tuan, daripada awal dia kata, "Ustaz, kalau nak bagi saya, bagi benda lain, jangan bagi hamper." Sebab dia tukar hamper. Dia tukar hamper tuan-tuan. Dia lagi satu, dia ada kedai tiles, peniaga tiles tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, saya pun fikir nak bagi apa. Akhirnya tuan-tuan, setiap tahun raya Cina, rumah saya pun raya juga tuan-tuan. Raya Cina rumah saya raya juga. Sebab dengan limau ni berkotak-kotak tuan-tuan, limau berkotak-kotak dengan hamper. Dan saya akan pastikan setiap kali raya Cina, apatah lagi raya puasa, saya akan masak cari ayam kampung tuan-tuan. Saya akan cari ayam kampung beberapa ekor, saya akan semelih. Kita akan masak tuan-tuan, kita akan masak ayam kampung tadi. Dan ayam kampung tu kita bagi, kita bagi, kita ayam kampung tu kita potong dua, kadang potong dua, kadang potong empat tuan-tuan. Dan itulah yang laut, laut kegemaran diorang tuan-tuan. Laut kegemaran, kegemaran diorang, uncle ni, dua tiga orang tuan-tuan. Saya akan bagi di jenis saya yang Chinese, saya akan bagi
lauk kari, tentang kari itu. Tapi saya buat semualah, dengan ketupat, dengan kuah kacang, dengan kuah lodehnya, tuan-tuan. Kita akan buat sebuah sekali. Lengkaplah. Macam kita raya puasa, tuan-tuan. Macam kita raya puasa. Sama waktu kalau rumah saya, kalau raya Cina, raya puasa juga lah rumah saya, tuan-tuan. Sebab saya akan masak banyak. Saya akan masak banyak, tuan-tuan. Kadang-kadang 5-6 ekor ayam, tuan-tuan. Ayam kampung. Saya akan cari ayam kampung. Sebelum-sebelum ni, saya bela sendiri, tuan-tuan. Saya bela sendiri, bukan ayam kampung sepenuh, ayam kampung kacuk lah. Ayam kampung sepenuhnya tu biasa tak ada daging. Kurang sikitlah daging dia, tuan-tuan. Kita buat ayam kampung kacuk. Ayam kampung kacuk saya bela, tuan-tuan. Tepi rumah saya sampai 200 ekor, tuan-tuan. Sampai 200 ekor saya bela. Saya buat sepanjang-panjang. Najis terus jatuh longkang, tuan-tuan. Najis saya buat terus jatuh longkang. Sebab longkang tu air pasang surut, tuan-tuan. Air pasang surut jadi tak ada bau, tuan-tuan. Tak ada bau langsung. Jadi, tuan-tuan, ayam tu kita bela, letak. Ayam tak jejak tanah. Ayam tak jejak tanah, tuan-tuan. Tapi kita bela lama lah. Taklah macam ayam yang kita makan, tuan-tuan. Bela 40 hari, tuan-tuan. Bela 2 bulan. Kita punya lama. Rasa macam ayam kampung tu, tuan-tuan. Ayam kampung tu. Sebab dia hanya makan dedak sahaja. Hanya makan dedak dan jagung. Tidak ada makanan lain yang kita bagi, tuan-tuan. Dan dia orang cukup suka, tuan-tuan. Cukup suka ayam tu. Tapi ni saya dah tak muat. Sebab tempat yang sama juga saya dah buat tempat parking kenderaan jenazah, tuan-tuan. Sebab nak parking dalam tak muat, saya buat di luar, buat tempat parking untuk pengurusan van jenazah, tuan-tuan. Dan juga kenderaan saya yang lagi sebuah, saya letak di luar, tuan-tuan. Jadi dah tak ada kawasan untuk saya buat ayam. Ni saya duduk kawasan taman, tuan-tuan. Saya tak tahu apa yang jadi kalau saya duduk di kawasan kampung. Allah Alam, tuan-tuan. Kalau ada tanah yang luas, tuan-tuan, ada rumah, saya ingat keliling saya tu penuh dengan. Saya suka, tuan-tuan, dengan bercucuk tanamnya, tuan-tuan. Itu hobi. Hobi, tuan-tuan, saya sangat suka. Terutama berkenaan dengan cucuk tanam lah, tuan-tuan. Saya sangat suka, saya set up sendiri. Tengok YouTube, tengok kawan-kawan pergi. Kadang saya sanggup pergi ke ladang kawan-kawan, tengok dia buat, tuan-tuan. Macam mana dia baja, macam mana dia setting timer, macam mana. Saya tengok dia, tuan-tuan, tengok. Kadang-kadang sehari saya boleh duduk di apa nama, di ladang-ladang. Saya boleh duduk, tuan-tuan, tengok, tuan-tuan, orang buat. Sebab minat, tuan-tuan. Sebab minat. Dia minat ni lain sedikit, tuan-tuan. Minat lain sedikit. Jadi, tuan-tuan, inilah PKP ni saya tak buat sangat, saya tak layan sangat, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Azimat, tuan-tuan, azimat. Okey, dia kata apa tadi? Satu bentuk permohonan untuk mendapatkan pertolongan atau bantuan bagi manfaat diri sendiri. Azimat ni untuk manfaat diri sendiri, tuan-tuan. Tuan-tuan, kadang-kadang masuk kedai. Masuk kedai, masuk rumah, masuk permis, pejabat ke, tuan-tuan. Kadang-kadang dia gantung ayat-ayat yang pelik, tuan-tuan. Dia gantung yang pelik-pelik. Kalau setakat dia gantung ayatul kursi, setakat dia gantung ayat 1000 dinar, tuan-tuan. Tapi ayat 1000 dinar tu untuk buka rezeki. Cara yang terbaik ialah kita amalkan. Gantung-gantung, gantung tu mungkin untuk kita setiap kali lalu boleh baca untuk ingatkan. Positif, tuan-tuan, positif. Tapi jangan gantunglah benda-benda yang tak sepatutnya, tuan-tuan. Azimat, tuan-tuan. Okay. Ada banyak kes yang saya jumpa berkaitan dengan azimat. Sangat banyak. Harga azimat daripada setengah juta. Daripada setengah juta yang saya pernah jumpa, tuan-tuan. Daripada setengah juta sampailah kepada berpuluh-puluh punya harga. Harga satu azimat setengah juta, tuan-tuan. Ada, tuan-tuan. Kita jumpa dah. Tapi orang sanggup beli, tuan-tuan. Orang sanggup beli, harga dia setengah juta, 500 ribu, tuan-tuan. Suku juta, 250 ribu pun biasa. 100 ribu, sangat ramai. Orang sanggup habis duit, tuan-tuan. Orang-orang sesetengah dia, tuan-tuan, sesetengah, tak semua. Ada orang yang tak sup. Ada orang yang tak sup dengan penggunaan-penggunaan azimat dan juga benda-benda ni, tuan-tuan. Azimat terutamanya, dia gantung pada badan dia untuk elak daripada kena sihir. Untuk jadi kebal, untuk jadi macam-macam, tuan-tuan. Azimat, tuan-tuan, kalau tak kena gaya, jin yang duduk pada azimat dia boleh ganggu keluarga, tuan-tuan. Bukan setakat ganggu kita, dia akan malahan, dia akan ganggu keluarga. Dia akan jadi bersaka, tuan-tuan. Dia akan jadi bersaka, tuan-tuan. Jika dia tak kembalikan semula kepada tuan dia, kalau tuan dia masih hidup, boleh dia kembalikan. Tapi kalau tuan dah mati, saka kita, tuan-tuan. Itu jadi saka kita, tuan-tuan. Kalau itu berkaitan dengan ada jin. Kalau ada khadam yang jaga azimat. Kebanyakan azimat, tuan-tuan, yang diletak pada badan ialah berkhadam, tuan-tuan, berkhadam. Azimat ataupun tangkal lah, tuan-tuan. Tangkal ataupun azimat, lebih kurang sajalah, tuan-tuan, benda tu. Azimat ataupun tangkal ni, tuan-tuan, dia untuk kepentingan diri sendiri.
Ada saya jumpa zimat tentangkan harga 5.5 juta tentang 500 ribu harga dia tentang. Sangat mahal. 100 ribu tu sangat banyak. Sangat ramai orang pakai tentang. Sehingga ke hari ini masih ramai lagi yang memakai. Kadang-kadang diletak sebagai rantai. Dalam rantai. Dalam buah rantai tentang. Kadang-kadang letak di tangan. Kadang-kadang letak di pinggang. Satu kisah. Mungkin tuan-tuan pernah dengar, tapi tak apa, saya ulang tuan-tuan. Dan mungkin tak ada yang tak pernah dengar. Saya cuba ulang. Saya tak tahulah kenapa dia agak mesak belah ni. Okey tuan-tuan, dia ada masalah sedikit yang ni tuan-tuan. Nanti saya tengok apa masalah dia. Satu ketika tuan-tuan, seorang hamba Allah datang. Makcik kan tuan, makcik tua orang tuan, tua. Makcik tua orang tuan-tuan. Datang buat rawatan. Dia duduk mengadu sakit tu, sakit ni, sakit tu, sakit ni tuan-tuan. Dan tu bukan bukan kali pertama dia datang sebenarnya. Kali kedua. Kali ketua dia datang. Kali pertama dia dah datang, cuma saya tak korek habis. Saya tak korek habis. Kali kedua dia datang, saya korek habis tuan-tuan. Saya korek habis. Maksudnya saya minta dia cerita apa yang saya tak tahu tuan-tuan. Jadi sebenarnya tuan-tuan, dia pun mulakanlah cerita tuan-tuan. Mulakan cerita beberapa tahun dulu sewaktu dia masih lagi umur 40-an. Sewaktu dia masih umur 40-an, waktu dia jawatan dia sangat tinggi tuan-tuan. Jawatan dia sangat tinggi. Dia kadang-kadang tuan-tuan, dia cerdik kot lain, tapi bodoh kot lain tuan-tuan. Keluar bahasa dia tuan-tuan lah. Cerdik kot lain, tapi ada satu part tak apa-apa nak cerdik tuan-tuan. Dia cerdik mungkin dari segi akademik, tapi satu part lagi dia tak apa-apa nak cerdik tuan-tuan. Dengan jawatan dia yang tinggi tadi tuan-tuan. Dia bimbang takut kena sihir. Dia bimbang takut kena apa-apa. Dia pergi jumpa satu orang pawang ni tuan-tuan, satu orang pengamal perubatan. Dan dia mintakan azimat tuan-tuan. Harga azimat dia tu saya kata tu 500 ribu tuan-tuan. 500 ribu harga azimat. Tapi dia bayar tuan-tuan. Dia bayar. Orang sangat banyak duit. Orang banyak duit tuan-tuan. Dia kata dia tak perlu senjata Ustaz. Dia kata dia tak perlukan senjata sebab insyaAllah lah dia kata bila dah buat terjadi kebal. Memang dia uji betul-betul tuan-tuan. Depan saya pun dia uji, dia ambil tikam. Memang tak masuk tuan-tuan. Memang tak masuk. Daripada awal dia pakai azimat tuan-tuan. Sampai dia jumpa saya tu, dia buat tak masuk, tak luka tuan-tuan. Bunyi kuat dia khadam duduk kat situ tuan-tuan. Cuma ni tuan-tuan. Yang boleh kita korek macam-macam tuan-tuan. Sebab dia dah mula kena ganggu. Dia dah mula kena ganggu dan dia dah dapat hidayah. Dia dah dapat hidayah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dia datang tu untuk buang benda tu tadi. Tapi dia bukan untuk buang asalnya. Dia bukan nak buang benda tu tadi. Tak. Dia sangat sayang kepada benda tu tadi. Sebab dia dah pakai lebih daripada 20 tahun. Dia datang jumpa saya umur dah 60 lebih tuan-tuan. Umur 60 lebih jumpa saya tuan-tuan. Lepas tu saya panggil seorang makcik lah tuan-tuan. Saya tanya dia berapa lama pakai. Dia kata dia berumur 40-an. Awal 40-an lah dia kata. 43, 44 lagu tu lah dia kata. Mula pakai. Mula pakai benda tu tadi. Saya kata pernah tukar tak? Dia tak pernah tukar benda tu tadi. Sambung lah dia kata. Dulu badan dia kecil, sekarang dah besar dia sambung. Tu pun sambung bukan sambung sendiri. Last sambung 10 tahun lepas. Umur 50-an dulu dia kata. Pergi sambung. Dengan orang yang sama juga. Tapi lah ni orang dah mati. Lah ni orang tu dah mati dia kata. Okay. Jadi tuan-tuan, dia berikat dengan kain warna kuning tuan-tuan. Okay, itu pun setelah saya desak lah. Setelah saya desak, dia cerita dia ada masalah gangguan gitu, gini. Saya kata dah bagi air, bagi minyak dari tadi, ada kesan. Dia kata, tak tahu lho Ustaz, macam tak ada kesan langsung. Dia kata, air tak ada kesan, minyak pun tak ada kesan. Ubat Ustaz bagi tu memang tak berkesan. Dia kata tuan-tuan. Okay lah, saya kata. Habis tu macam mana encik? Cubalah kita pun rukiah lagi tuan-tuan. Saya pun tanya lebih lanjut sedikit. Puan ada pakai apa-apa ke di badan? Saya tanya. Sebab tuan-tuan, biasanya tuan-tuan, bila kita buat perubatan, bila kita melakukan perubatan, jika dia masih memakai tangkal, jika dia masih pakai azimat, tak ada apa-apa akan jadi tuan-tuan. Tak ada apa-apa akan jadi. Tuan-tuan tu je tanyalah ramai pengamal perubatan tuan-tuan. Yang mana bila dia rukyah, dia kata ada gangguan. Dan kita rasa macam ada gangguan. Tapi kenapa macam tak okey? Macam tak okey tuan-tuan. Kita fikir kenapa makcik ni macam tak okey, makcik ni macam ada benda, macam ada benda lain. Sebab kita setiap kali kita baca tu, bendanya masih ada di badan tuan-tuan.
Dan bila kita soal siasat tuan-tuan, bila kita soal siasat tanya lebih kurang, dia pun cakap sebenarnya ustaz, kat badan saya ada satu azimat, dia kata. Saya pakai satu azimat. Dan azimat yang tangkal tuan-tuan. Saya pakai satu azimat dan tangkal. Sebab orang yang buat ni tadi, dia kata kalau saya buka, saya akan mati. Tuan-tuan, daripada awal dia dulu tuan-tuan, dia bukanlah beli dengan harga RM500,000 tu sekali guih tuan-tuan. Tak. Bukan sekali guih. Jangan salah faham. Saya pun baru bagi penerangan. Bukan RM500,000 sekali guih. Tak. Sekali pergi mungkin dalam RM100,000 dia bagi. Dia bagi tuan-tuan. Upah dia. Kalau dah 5 kali pergi, RM500,000 tuan-tuan. Itulah harga dia tuan-tuan. Itulah harga dia. Nah, dia bukanlah sekali guih harga dia tuan-tuan. Tapi harga dia itulah dia tuan-tuan. Lepas tu tuan-tuan, minta maaf lah kalau ada kalangan, tapi keluarga dia tak tahu pun tuan-tuan. Benda ni keluarga dia tak tahu. Antara saya dengan makcik tu je lah yang tahu tuan-tuan. Yang makcik tu je tuan-tuan yang tahu. Saya rasa makcik ni tak ada lah dalam ni tuan-tuan. Tapi kalau ada pun tuan-tuan, saya kongsi ni sebagai tuan-tuan dan perempuan punya sempadan. Yang baik jadikan tauladan. Yang baik jadikan tauladan. Yang jahat jadikan sempadan. Jadikan tauladan kita, jadikan sempadan kita, supaya kita tak buat, supaya kita tak kenal. Jadikan pengajaran apa yang dah berlaku ni tuan-tuan. Dan tuan-tuan, dia memakai tadi tuan-tuan, saya kata macam mana boleh timbul macam tu. Dia kata sebab dulu dia pernah nak disihir, pernah nak kena sihir, lalu pergi jumpa, dia kata dah kena pun. Dia kata sebab itulah bomo tu tadi bagi, tok tadi bagi dia punya tangkal ni, so ikat di pinggang. Dia ikat di pinggang tuan-tuan, dia besar lah. Besar dia ikat di pinggang. Yang besar ni bahagian depan ni. Dia petak kan. Petak bahagian depan. Kemudian di belakang lah. Dia terus ikat di belakang. Jadi tuan-tuan, dia pakai tak pernah buka kan. Daripada mula dulu dia tak pernah buka. Buka tak buka. Kecuali dia pergi jumpa orang tu tadi. Nak sambung. Nak sambung. Waktu tu dia buka dia kata. Dan dia pun tak tahu benda apa kan. Dia kata dia tak tahu pun. Bila buka dia pergi masuk dalam bilik dia kata. Dia kata puan tunggu sini, dia pergi buka tukar yang panjang sedikit tuan. Kain yang panjang sedikit, kain kuning kan, kain kuning. Dia pakai hampir 20 tahun tuan, hampir 20 tahun tuan. Lepas tu tuan, saya kata makcik buka lah. Buka, cuba buka dia kata. Nanti baru okey kot. Dia kata ustaz, saya tak mau ustaz. Saya tak akan buka. Sebab dia kata kalau saya buka saya akan mati ustaz. Tuan, kepercayaan dia tuan, akidah dah habis. Habis tu lah tuan-tuan. Lari terus tuan-tuan. Dia kata dia tak akan buka ustaz. Dia tak akan buka. Macam mana saya nak pujuk makcik-makcik yang tadi tuan-tuan. Saya pun kata macam ni lah makcik. Kita tukar, saya kata. Kita tukar. Saya psychokan dia tuan-tuan. Kita tukar makcik. Macam ni. Kalau kata saya buka, saya mati, makcik hidup. Macam mana? Kalau ustaz kata macam tu okey. Kalau ustaz kata macam tu, okey lah dia kata. Okey ustaz buka. Saya terpaksa psycho dia tuan-tuan. Saya kata kat dia tadi, saya buka. Tapi bukan makcik mati. Maksudnya kalau betul, saya yang akan mati. Dia pun setuju bila dengar saya yang mati. Ustaz mati lah, tak apa. Ustaz mati tak apa. Ustaz buka dia kata. Tapi bukanlah saya buka tuan-tuan. Sebab duduk di pinggang dia. Dia juga yang buka tuan-tuan. Dia juga yang buka benda tu. Cuma saya beri jaminan begitu tuan. Saya beri jaminan kalau saya, kalau makcik buka depan saya, saya yang mati, bukan makcik yang mati. Dia pun setuju, dia pun buka. Dia buka kan, dia pakai baju labuh kan. Dia selup ke dalam, dia pun buka. Dia keluarkan, letak ke meja. Sangat panjang. Kain tu dah lusuh tuan. Kain tu pun dah lusuh. Sebab dia tukar pun dah berapa tahun dah tuan dipakai. Dan bau jangan cerita lah tuan. Bau dia jangan cerita tuan. Bau dia. Sebab benda lama duduk terkempam di situ tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, saya pun biasa benda-benda macam kita nak buka, kita akan pakai sarung tangan awal-awal tuan. Pakai sarung tangan. Saya buat rawatan, saya akan pakai, saya akan pastikan saya pakai sarung tangan. Sebab saya pernah kena dah sekali dulu tuan-tuan, yang berkaitan dengan santau. Berkaitan santau tuan-tuan, saya pernah kena, bisa dia. Bisa dia tuan-tuan, bila saya buat rawatan, sekali saya kena tuan-tuan. Bila saya buat rawatan, orang yang saya buat rawatan sihat, tapi bisa-bisa gatal tu main kat saya tuan-tuan, main kat saya. Dia tumbuh tuan-tuan, berair tuan-tuan. Dan gatal. Saya kata, sudah kena-kena. Saya pun pergi jumpa guru saya tuan-tuan. Guru saya tawarkan, bagi air pun semua. Dia pun pesan. Lepas ni, hang beringat nak buat rawatan, pakai sarung tangan.
dia lupa nak pesan. Dia kata, lupa nak pesan. Guru saya lupa. Kita buat lenan. Mana tak pakai sentangan. Maksudnya kita pegang. Walaupun belah pik, nak belah pik. Kalau kita pegang, buat rawatan. Orang santau tadi, kita buat rawatan, pegang kepala. Tuan-tuan. Dia lelaki. Lelaki, tuan. Lelaki tadi, tak ada masalah lah pegang kepala pun, tuan. Bila pegang. Rupanya kena kat saya, tuan. Sekali itulah, saya kena. Lepas daripada itu, tuan, saya akan pastikan. Kalau berkaitan santau, saya akan pastikan saya pakai sarung tangan. Kita dah agak siap. Ini tentang macam santau. Saya pakai sarung tangan. Kalau dia just nak check, kita tengok dia pun macam tak ada masalah. Kadang-kadang saya tak pakai pun, tuan-tuan. Kadang-kadang tak pakai. Tapi saya biasa selalu saya akan cuba pakai. Sebab kadang-kadang kita nampak macam tak ada apa-apa. Tapi bila kita dah mulakan rawatan, tuan-tuan, baru dia ada tindak balas. Jadi, tuan-tuan, makcik tadi, saya pun pakai sarung tangan. Buka temeja saya, tuan-tuan. Saya buka selai-selai. Dan di kawasan yang tengah tadi, tuan-tuan, yang petak agak besar juga, tuan-tuan, besar macam ni. Dalam tu rupanya dia letak helaian Al-Quran, tuan-tuan. Helaian Al-Quran. Helaian Al-Quran. Al-Quran kecil. Al-Quran kecil yang dikoyak. Al-Quran kecil yang dikoyak dia letak dalam tu. Kemudian ada tulisan tangan. Ada tulisan tangan. Kita pun tak faham dia tulis apa, tuan-tuan. Tapi tulis macam bahasa Arab. Tulis macam Jawi. Tapi saya tak boleh baca, tuan-tuan. Wallahualam lah. Jadi dia pun tulis juga benda tu yang sama juga. Dan di dalam bungkusan yang kertas tadi, tuan-tuan, ada tulang, tuan-tuan. Ada tulang. Ada tulang dalam tu, tuan-tuan. Jadi makcik ni, dia sentiasa buat najis, tuan-tuan. Yang ni cerita dah. Nanti saya akan cerita. Saya terkejut. Saya tengok. Apatah lagi makcik tu, tuan-tuan. Apatah lagi makcik tu. Tengok dari segi tulang ni, saya telefon kawan saya. Cina. Macam, Seng. Eh. Aku buat rawatan ni. Ada beberapa orang kawan Cina yang kita boleh gitu, tuan-tuan. Aku buat rawatan, ada tulang ni gini. Macam mana tulang dia gini. Aku ingat bukan tulang lembu, ni bukan tulang lembu, bukan tulang kambing, saya kata. Bukan tulang lembu, bukan tulang kambing ni. Tulang lembu besar, gini. Tulang kambing begini ni. Dia pun kata, macam mana gini. Oh. Itu tulang kita tu, dia kata. Tuan-tuan. Faham tak, tuan-tuan? Tulang kebab pendek. Tulang kebab pendek, tuan-tuan. Tulang oi-oi. Tulang oi-oi atau tulang kebab pendek. Diletak dalam tu sekali, tuan-tuan. Dan dia pakai. Dia bawa pergi haji. Dia bawa pergi umrah, tuan-tuan. Menangis terus makcik tadi, tuan-tuan. Menangis tak terkata lah. Dia kata, Allah, Ustaz, kenapa saya jahil sangat, Ustaz? Kenapa saya tak terasa nak buka? Saya kata, puan, sebab kepercayaan. Sebab kepercayaan. Maknanya selama hari ini lebih daripada 20 tahun tadi, tuan-tuan, dia sentiasa bawa najis mughallazah kat badan dia, tuan-tuan. Sembahyang dia, puasa dia, Quran dia, haji dia, umrah dia. Wallahu a'lam, hanya Allah Subhanahu taala yang Maha ketahui, tuan-tuan. Kita tak tahu. Hanya Allah Subhanahu taala yang ketahui. Sebab benda tu dia yang pergi cari, tuan-tuan. Dia yang pergi cari benda tu. Jadi amalan dia tu antara dia dengan Allah. Kita tak boleh nak kata hang dosa ke apakah. Antara dia dengan Allah. Tapi perbuatan dia tadi memang dosa lah, tuan-tuan. Perbuatan dia tu tadi yang percaya kepada azimat, percaya kepada tangkal tadi, dia dosa yang tu. Yang tu kita tahu dah dosa, terang-terang dah tu. Amal ibadah dia yang lain-lain, itu antara dia dengan Allah. Tidak ada sangkut paut dengan kita, tuan-tuan. Saya kata, puan, makcik, balik taubatlah. Buat sembahyang taubat, minta dengan Allah supaya Allah ampunkan dosa kita. Kita tak tahu. Kita ingat azimat lagu tu saja. Mungkin kau ada kertas, ada apa lagu tu saja. Tapi rupa-rupanya dalam tu tadi ada benda najis, tuan-tuan, yang dia sentiasa bawa, tuan-tuan. 20 tahun tu, tuan-tuan. 20 tahun. Menangis dan darah pun. Kita tak boleh nak balik 20 tahun semula, tuan-tuan. Tak boleh nak balik dah 20 tahun semula, tuan-tuan. Dah lepas, tuan-tuan. Semalam pun kita tak boleh balik. Jangan cerita 10 tahun lepas, 20 tahun lepas. Semalam pun kita tak boleh balik semula dah, tuan-tuan. Lepas tinggal kita lagu tu dah, tuan-tuan. Jauh dah tinggal. Dekat tapi jauh. Dekat tapi jauh. Semalam, tuan-tuan. Hari semalam. Rasa macam dekat ni. Tapi sangat jauh dah tinggal kita. Sebab kita tak boleh nak gapai semula. Kita tak boleh nak balik semula. Kita tak boleh nak kembali semula kepada hari semalam, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, perempuan, muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Ini berkaitan dengan azimat. Dan bukan seorang ni yang saya jumpa, tuan-tuan. Ratusan orang saya rasa, beratus orang yang saya jumpa yang menggunakan azimat. Macam-macam jenis azimat. Yang dari segi benangnya,
dari segi rantai, buah rantainya, cincin tuan-tuan, cincin. Cincin dijadikan sebagai azimat tuan-tuan. Kepercayaan dia bila dia pakai cincin ni, dia dapat satu macam, dapat satu ada ruh, dia kata. Macam ada ruh sikit cincin ni. Bila pakai cincin ni, dia rasa macam ada feel lebih sedikit tuan-tuan. Dia menggajah lebih tuan-tuan. Dia menggajah lebih sedikit. Kalau tak pakai cincin, dia tak rasa menggajah. Tak rasa menggajah. Tapi bila pakai cincin, baru rasa menggajah. Menggajah tu apa? Feel. Feelun gajah tuan-tuan. Dia feel. Kalau kata dia pakai, baru dia rasa menggajah. Tapi dia tak pakai, dia tak rasa menggajah tuan-tuan. Dia tidak ada feel tuan-tuan. Jadi kebergantungan dia bukan dengan Allah lagi dah tuan-tuan. Kebergantungan dia dengan makhluk cincin tu tadi tuan-tuan. Sama juga. Pakai cincin tak salah. Pakai cincin tak salah tuan-tuan. Tapi ada orang salah guna cincin tu sendiri. Dimasukkan, diletakkan penjaga, diletakkan khadam pada cincin tersebut. Tu yang salah. Batu cincin tak salah. Cincin tak salah. Orang lelaki boleh pakai perak tuan-tuan. Silver boleh pakai, tidak ada masalah. Mas swasa tak boleh pakai tuan-tuan. Swasa, swasa tu dia sebahagian daripada mas. Yang campuran itu ada campurannya, masnya hanya sedikit saja. Sebab tu jadi swasa. Tapi bagi lelaki bila sebut mas dan keturunan mas tu tak boleh kita guna tuan-tuan. Swasa termasuklah swasa tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, Islam sangat menitikberatkan soal akidah dan syariat. Segala amalan dan kepercayaan tidak berdasar kepada sumber-sumber yang asal seperti Al-Quran, hadis, ijma' dan qiyas adalah ditolak oleh Islam. Bukan kata saya, ini kata Muzakarah Majlis Fatwa Kebangsaan tuan-tuan. Saya bacakan saja tuan-tuan. Amalan memuja dan memohon pertolongan darinya seperti yang selalu dilakukan oleh sesetengah perbomoh, sesetengah bomoh atau dukun atau pawang adalah syirik dan menyesatkan orang-orang yang bersahabat dan menggunakan jin dan tukang sihir dan tukang tenung. Tenung nasib tuan-tuan adalah tergolong dalam golongan orang-orang yang bodoh dan menzalimi diri sendiri tuan-tuan. Saya hanya bacakan. Orang yang buat tu tadi tuan-tuan dikategorikan sebagai menzalimi diri sendiri. Bukan sekadar zalim pada diri sendiri, malahan dia buat juga pada orang lain. Orang lain datang, dia guna kaedah jin, guna kaedah khadam tuan-tuan. Salah tak, tak salah tak salah? Salah tuan-tuan. Salah tuan-tuan. Amalan penggunaan azimat tertangkal sebagai pelindung diri seperti ilmu kebal, ilmu pengasih, ilmu pelemah hati, ilmu penjauh jin dan sebagainya yang dicampur adukkan dengan sihir adalah syirik dan menyeleweng dari ajaran Islam. Tuan-tuan, perempuan muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, inilah yang dikatakan azimat dan tangkal. Azimat dan tangkal, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan perempuan muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, cuba kita elak daripada kita terlibat dengan perkara-perkara ini. Kadang-kadang kita buat secara tak langsung tuan-tuan. Kita buat secara tak langsung. Kita gantung gambar-gambar seseorang dengan harapan bila kita gantung gambar ni tadi jin tak masuk. Contoh, dengan harapan kita dengan berkembang etikat bahawa bila gantung gambar ulama' ni, gambar ulama' ni syaitan tak ganggu. Dengan kita letakkan azimat, kita letakkan ayat-ayat ini, ayat-ayat tertentu di dalam permis perniagaan kita, dalam rumah kita, jin tak masuk. Kebetulan ayat tu pula bukan daripada ayat Al-Quran yang kita boleh amalkan, malahan daripada jampi-jampi serapah tuan-tuan yang ditulis dan diselitkan. Mungkin diselit di belakang frame gambar, mungkin diselitkan di celah buku, mungkin diselitkan di celah dinding, mungkin diselitkan celah bumbung. Diselit tuan-tuan, diselit, dijadikan sebagai azimat dan juga tangkal. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, elakkanlah daripada kita terjerumus dalam kancah ini tuan-tuan. Dan ada satu lagi yang menarik perhatian saya tuan-tuan. Sebelum ni pun kita dah, sebelum ni kita dah cerita dah tuan-tuan, iaitu dari segi penggunaan jin dalam rawatan tuan-tuan. Penggunaan jin menurut Islam. Muzakarah juga
Muzakarah Jawatan Fatwa Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia telah membincangkan penggunaan jin menurut Islam. Muzakarah termutuskan bahawa bersahabat dengan jin dengan tujuan mendapatkan pertolongan dan perkara-perkara yang tegah dalam syarak adalah haram. Tuan-tuan, hukum dia haram, tuan-tuan. Jadi jangan cuba-cuba. Jangan cuba-cuba, tuan-tuan. Jangan sesekali pun kita nak mencuba. Aku nak cuba je, bukan apa pun. Han cuba ke, han nak test ke, han nak uji, tuan-tuan. Hukum dia haram, tuan-tuan. Bersahabat dengan jin, walau apa jua tujuan. Meminta pertolongan jin dalam rawatan perubatan sehingga membawa kepada syirik adalah haram. Sehingga bawa kepada syirik, percaya, tuan-tuan. Dia percaya kepada jin tu tadi, tuan-tuan. Bukan percaya lagi pada Allah Subhanahu Wa Taala. Hukum dia haram. Nah, ini cerita bab hukum. Bab hukum ni tak boleh lari, tuan-tuan. Kena tegah. Kena tegah sedikit, tuan-tuan. Meminta pertolongan jin dalam rawatan perubatan hingga bawa kepada syirik adalah haram. Dia kata hingga bawa kepada syirik. Kata awak syirik, Zat? Wallahualam. Nah, sebab ada kadang-kadang orang-orang dia kata, eh, tak, saya guna jin Islam. Dia tahu. Tak apa, jin Islam boleh guna. Saya boleh guna jin Islam. Tuan-tuan. Atas niat masing-masing lah, tuan-tuan. Meminta pertolongan untuk mencari, meminta pertolongan jin untuk mencari kekuatan dan kehebatan adalah haram. Penggunaan susuk, penggunaan azimat-azimat dari tuan-tuan. Meminta dan mengguna khidmat jin untuk ilmu sihir atau nujum adalah lagi dah terang-terang tuan-tuan. Dia minta jin tolong dia untuk sihir seorang. Ada seorang benda hitam ikat kat pinggang atau tangan, apa tujuan ustaz? Okey. Itu yang kita katakan sebagai tangkal puan. Ada sesetengah perubatan dia pun menyatakan mereka zikirkan. Ada, memang saya tak nafikan. Ada pengamatan Islam yang menggunakan kaedah benang dari tuan-tuan. Bila dia baca satu zikir, dia akan simpul. Baca satu zikir, dia akan simpul. Dan baca satu zikir, satu simpul. Dia kata itu salah satu ikhtiar. Wallahualam, tuan-tuan. Wallahualam yang ni, tuan-tuan. Sebab kita bimbang bila kita letakkan satu benda tu jadi satu kepercayaan. Satu kepercayaan pada seseorang pesakit. Bila pemakaian, bila kita letak dan letak di tangan, letak di pinggang, letak di leher. Utamanya anak-anak demam, tuan-tuan. Anak demam, pergi jumpa Pak Imam. Pak Imam pun ambil benang, dia pun ikat benang, tuan-tuan. Ada, kaedah tu ada, tuan-tuan. Ada dalam perubatan, ada. Nanti saya hurai dengan lebih lanjut lah, tuan-tuan. Berkenaan ikat-ikat benang, tuan-tuan. Nanti saya rujuk balik supaya saya tidak tersalah. Saya tidak tersalah jawab. Saya salah jawab nanti susah, tuan-tuan. Jadi saya nanti, Puan Izzah, saya akan rujuk semula. Saya akan rujuk betul-betul balik. Cari dalil-dalil dia balik, tuan-tuan. Jadi kita bincang lagi pada malam esok, kita bincang lagi benda ni, tuan-tuan. Sebab benda ni, tuan-tuan, banyak dalam masyarakat, tuan-tuan. Sangat banyak, tuan-tuan. Terutamanya bagi bayi, ya. Bagi bayi. Bila pergi jumpa ni, dia pun ikat. Ikat benang hitam. Kadang-kadang ikat benang kuning, tuan-tuan. Ikat benang. Dia simpul-simpulkan benang tersebut, tuan-tuan. Dia jadikan sebagai macam untuk pendinding. Wallahualam, tuan-tuan. Wallahualam. Nanti saya rujuk balik, tuan-tuan. Saya rujuk balik. Sebab memang masih ada. Dan kadang-kadang perubatan Islam pun, kadang-kadang dekat perubatan Islam, dia ada buat juga kaedah ni, tuan-tuan. Ini kaedah tradisional, tuan-tuan. Kaedah tradisional. Tak apa, nanti ada saya akan cari, tuan-tuan. Okey, meminta pertolongan jin untuk kekuatan dan kehebatan adalah haram. Okey. Ini antara lah, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, perempuan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Jelas, tuan-tuan. Jelas. Jelas berkaitan hukum menggunakan tangkal dan azimat dan juga dari segi penggunaan jin itu sendiri. Saya rasa cukup jelas. Malam ni saya jelaskan sejelasnya. Cuma yang berkaitan dengan Puan Liza, nanti saya jawab semula. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada cerita lama orang ni. Ada orang baru masuk bagi salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh bagi kawan-kawan, sahabat-sahabat, kakak, adik-adik, makcik-makcik, puan, tuan-tuan, puan-puan. Terima kasih kerana terus bagi sokongan pada siaran saya, tuan-tuan. Alhamdulillah. Nanti tuan-tuan kongsi lah. Kongsi. Kongsi, share. Kongsi, share. Share, kongsi sama, tuan-tuan. Kongsi, share. Like, share. Like, share, tuan-tuan. Bagi ramai sikit orang dapat manfaat daripada ilmu ni, tuan-tuan. Sebab saya percaya bukan saya seorang yang cerita berkenaan ini. Ramai yang bercerita, tuan-tuan. Tapi mudah-mudahan ilmu ni terus tersebar. Mudah-mudahan terus boleh memberi manfaat kepada orang lain, tuan-tuan. Bagi jelas. Bagi jelas, tuan-tuan. Okey, seterusnya kita tengok apa yang saya catatkan dalam nota saya ni, tuan-tuan. Okey, azimat, amalan tangkal, azimat dan jampi serapah bukan sahaja terdapat dalam masyarakat Melayu. Malahan terdapat juga dalam masyarakat Arab.
Amalan dalam masyarakat kita ialah percaya dengan menggantungkan sesuatu seperti gambar atau azimat boleh menyebabkan bertambah rezeki. Kepercayaan ni merosakkan akidah, tuan-tuan. Kepercayaan ni merosakkan akidah kita, tuan-tuan. Menggantung gambar dan rajah telah menjadi amalan yang diadaptasi dari agama Hindu. Dalam agama Kristian pula, menggantung salib atau gambar Nabi Isa AS dalam ilusi mereka yang sesat, tuan-tuan. Ini dari segi orang kafir lah. Azimat atau tangkar digunakan untuk menyempurnakan apa yang dikehendaki. Pada zaman jahiliah, orang Arab menggunakan tangkar tujuan menghindari daripada sihir atau niat jahat orang lain. Ha, dulu tuan-tuan, dengan kaedah bila pakai tangkar jadi sebagai pendinding. Dan sekarang pun tuan-tuan, dia jadikan tangkar sebagai pendinding. Jadikan azimat sebagai pendinding dia. Antara bentuk tangkal, cara baru umat Islam Malaysia yang hari ini meletakkan pisau atau gunting di bawah tilam bayi, kononnya tidak diganggu. Memakai cincin dan rantai atau tasbih dengan kepercayaan bahawa ia dapat mendatangkan kebaikan dan menjauhkan keburukan. Dari segi kegunaan dia, tuan-tuan, gunting tak salah. Gunting tak salah, tuan-tuan. Tapi dari segi kepercayaan, tuan-tuan, orang meninggal. Meninggal. Gunting orang tua-tua dulu dia letak atas perut. Atas perut. Untuk mengelakkan perut orang mati tadi masuk angin. Itu tujuan asal dia. Khalas, selesai. Ini pendek, tuan-tuan. Ini pendek. Beberapa hari lepas, yang selepas beberapa hari dari China, tuan-tuan, saya pergi buat rawatan. Kebetulan dia dekat dengan kilang, tuan-tuan. Dekat dengan kilang. Pergi, bukan buat rawatan, saya pergi hantar barang. Hantar barang saya, tuan-tuan. Kat ejen saya di Seri Sulung, tuan. Dia kilang dia, tuan-tuan, sepanjang lebih kurang 300 meter kot. Sepanjang tu. Dia pasang mercun sepanjang-panjang, tuan-tuan. Lebih daripada setengah jam. Lebih daripada setengah jam menunggu kita habis mercun tu tadi, tuan-tuan. Hampir setengah jam, tuan-tuan. Menunggu habis bunyi mercun. Sangat kuat, tuan-tuan, dan sangat lama, tuan-tuan. Okey, tuan-tuan. Tak mana dia tahu, tuan-tuan. Lupa. Main yang mercun lupa, tuan-tuan. Okey, tuan-tuan. Penggunaan barang tu sendiri, tuan-tuan. Dari segi, okey. Orang tua-tua dulu guna gunting tak tahu perut. Nak bagi cempeh perut, tuan-tuan. Sebab gunting dulu buat daripada besi pure. Berat dia mungkin 300 gram atau lebih, tuan-tuan. 300 gram atau lebih. Berat bergunting tu sendiri. Sebab tu dia letak atas perut untuk mengelakkan perut jenazah tu tadi. Perut orang mati tadi masuk angin. Bimbang takut tukang mandi cabut lari, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, sekarang dia salah guna. Sebab gunting tadi dah buat daripada plastik. Pemegang dia, mata dia daripada stainless steel. Ataupun kadang-kadang dia mata yang sangat besi yang murah lah, tuan-tuan. Besi yang murah. Alloy, tuan-tuan. Daripada alloy saja pun ada juga. Terlampau ringan. Dia letak atas perut tak jalan. Dia letak kat mana, tuan-tuan? Dia letak hujung kepala. Dia letak bawah-bawah tilak, bawah bantal. Sebab tu kadang-kadang saya jahat, tuan-tuan. Saya mulut nakal sikit. Bila pergi tempat-tempat orang jenazah, tuan-tuan, saya suka pergi jenguk kat kepala dia. Kadang-kadang tengok ada gunting. Kemudian adalah dia punya hak tu tunggu. Saya kata, puan, gunting ni untuk apa? Ustaz, gunting ni nak halau jin. Saya kata, puan, jin dengan syaitan tak takut gunting. Jin dengan syaitan takut gunting. Dia pun ambil, tuan-tuan. Dia pun tengok syaitan buat apa. Saya pun belah, tuan-tuan. Tak tunggu dah. Saya pun belah, tuan-tuan. Takkan kita nak tunggu, tuan-tuan. Jin dan syaitan bukan takut gunting, tuan-tuan. Tak. Dia tak takut pun gunting tu, tuan-tuan. Cuma orang tua-tua letak di perut. Tapi orang kita sekarang dia salah. Dia pergi letak atas kepala atau hujung kepala, atau dia letak bawah bantal, tuan-tuan. Itu salah, tuan-tuan. Amalan yang salah, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Begitu juga dengan penggunaan cincin, tuan-tuan. Penggunaan cincin. Cincin ni sangat hati-hati. Saya ramai, tuan-tuan. Kadang-kadang saya pakai cincin di bila saya sarang ni, saya tak pakai sangat, tuan-tuan. Saya tak pakai sangat. Di rumah saya jangan pakai, tuan-tuan. Sebab kita nak buat kerja susah. Dan sayanglah cincin, tuan-tuan. Saya sayang cincin saya. Ada yang saya pakai. Ada yang saya pakai, tuan-tuan. Ada sebab dia kena cat sebelum cuci lagi. Ada yang saya pakai. Selalu saya pakai. Tapi ada setengah cincin saya jangan pakai. Saya hanya pakai waktu saya bersiaran saja.
Ni siaran juga. Tapi lepas ni saya pakai kot. Lepas-lepas ni ya. Saya dah setting yang dah elok dah. Sebab tadi tuan-tuan ni, saya dah sampai dah. Alat-alatan dia, sound adapter dah sampai. V8 dah sampai. Ni ha, mikrofon pun dah siap pasang dah ni tuan-tuan. Dah siap pasang. Nanti kita dah siap dia semua. Kita gunakan yang ini tuan-tuan. Gunakan yang ini nanti. Mungkinlah elok sikit lah tuan-tuan. Elok sikit. Bilik macam ni lah tuan-tuan. Bilik macam ni. Cuma mungkin dari segi lampu lah. Saya cari lampu besar satu. Tetap depan. Supaya saya tak gelap gelita. Ni macam ini dah gelap gelita dah tuan-tuan. Okey tuan-tuan dan puan-puan. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ini antara yang saya dapat kongsi dengan tuan-tuan dan puan pada malam ini. Nanti berkaitan Puan Izzah nanti saya cari balik. Sebab ada kenyataan-kenyataan tu tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Nanti kita akan cerita lagi berkenaan dalil dan hukum. Next. Biarlah besok kita akan cerita lagi penggunaan tangkal dan azimat ni. Jadi tuan-tuan, kalau kita ada anak yang demam. Anak yang demam tuan-tuan, demam panas. Dia ada kaedah-kaedah, banyak kaedah-kaedah dia tuan-tuan. Nanti saya akan kongsilah. Sebab saya setengah merancang tuan-tuan. Sebanyak sangat rancangan lotok tuan-tuan, tak ada nak tumpu. Dan ini mungkin saya akan buat lah. Saya akan buat dalam video-video pendek. Short video, video pendek tuan-tuan. Mungkin dalam 1 minit ke tak sampai 1 minit ke. Saya kena cerita, setiap kali saya nak cerita 3 tips. Saya tak tahu nak bertajuk apa. Hari itu saya minta dekat tajuk tuan-tuan, tapi saya tak ni pun. Saya masih guna lagi ziarah ke alam barzah, saya guna nama kitab terus tuan-tuan. Ziarah ke alam barzah dan zikir pagi. Jadi semua saya nak seminit je ke atau 3 aja atau mungkin yang mana yang sesuai lah tuan-tuan. Saya akan gunakan sebab saya akan setiap kali video tu saya akan kongsikan 3 benda. Saya akan kongsikan 3 benda. Sekarang ni saya tengah nak aturkan. Kita tak boleh nak cakap begitu saja tuan-tuan. Saya akan aturkan dia punya bagi elok lah, bagi cantik. Saya akan print out dan saya akan bawa lah benda tu. Sentiasa dengan saya lah. Sentiasa dengan saya supaya mana dah siap. Saya dah contoh macam 3 tips nak ngelak sihir. Baca suratul fatihah. Amalan dia tuan-tuan. Contoh itu berkaitan dengan perubatan. Atau anak kembung. Anak kembung. Anak kembung nak guna apa? Okay. Contoh kunyit. Kunyit, apa kelebihan kunyit? Halia, kelebihan halia. Kurma, makanan-makanan sunnah tuan-tuan. Saya cuba, tapi 3. Setiap kali video tu saya cerita 3. Jadi video tu kan saya cerita menyeluruh tuan-tuan, menyeluruh tips perubatan, tips kesihatan, tips hubungan rumah tangga, semua tips anak-anak tuan-tuan nak berjaya, tips nak berjaya, tips dalam perniagaan. Yang mana saya dapat dari guru saya belajar perniagaan pun saya akan kongsikan. Saya kongsikan semula. 3. 3 saja tuan-tuan. Mungkin dia banyak. Contoh 10 ke 9. Tapi saya ambil 3 dia. Sebab saya ambil masa mungkin tak sampai 1 minit. Dan video ni lah saya akan upload selalu tuan-tuan. Selepas ini. Yang live macam ni insyaAllah. Sebab saya standby ni tuan-tuan. Sebab kuliah saya mungkin akan dah nak bermula dalam masa terdekat ni tuan-tuan. Jadi bila saya dah kuliah, mula kuliah di surau, di masjid. Untuk malam lah, untuk malam terutamanya saya susah sedikit lah. Saya susah sedikit untuk malam. Tapi saya cuba juga. Saya cuba juga tuan-tuan, cerita sebelah malam ni tuan-tuan. Mungkin kita akan adjust masa dia balik lah tuan-tuan. Ni saya dah dapat dah khabar beritanya. Khabar berita belum dapat hitam putih. Dia dapat hitam putih baru kita boleh mula tuan-tuan. Baru dapat khabar-khabar angin dia tu. Angin dah mula bertiup. Nanti kita dah akan mula balik kuliah tuan-tuan. Jadi insyaAllah lah kuliah tuan-tuan. Sebab sekarang insya' masuk lewat tuan-tuan. Insya' masuk lewat sedikit. Jadi saya kadang-kadang pukul 9 belum tentu sampai rumah. Belum tentu sampai rumah pukul 9. Masih lagi dalam perjalanan. Saya nak rakam sewaktu kuliah tu macam cerita kematian tuan-tuan. Kalau kuliah-kuliah saya kebanyakannya cerita bab-bab kematian. Kecuali dua masjid. Tiga masjid. Tiga masjid yang saya cerita berkenaan dengan perubatan tuan-tuan. Jadi tengoklah macam mana keadaannya. Macam mana keadaannya. Harap-harap kita boleh saya habis awal. Masa sekarang ni memang sampai isyak je. Walaupun kita berhenti isyak tuan-tuan. Nanti kita akan sembahyang apa semua. Debak-debak-debak-debak. 9 suku baru perjalanan nak balik ke rumah. Dalam rumah tu ada yang perjalanannya sampai setengah jam lebih. Ada yang sampai 5-6 minit je. Tapi adalah sampai lebih sedikit tuan-tuan. Jadi kalau mungkin saya akan adjust masa dia. Mungkin saya jam itu hari kita mula pukul 10. Habis pukul 11. Lambat sangat tuan-tuan. Lambat sangat.
Nanti mungkin kita akan mula 9.30 lah kot tuan-tuan. 9.30 saya kata mula. Mungkin sampai 10.30. Tengok. Tengok keadaan. Tengok keadaan macam mana. Sama ada kita ambil setengah jam pun tak apa dah tuan-tuan. Ambil daripada pukul 9.30 sampai pukul 10 pun tak apa. Jadi tengoklah. Saya tak berani nak bagi carangan. Saya tak berani nak bagi keputusan lagi. Tapi insyaAllah saya akan teruskan. Saya kata saya dah sembang rumah. Saya kata ada baiknya saya teruskan. Kalau di kuliah orang yang sama. Saya akan cerita. Sama juga dalam ni pun mungkin ada yang sama. Tetapi video ni yang saya buat secara live tuan-tuan. Mungkin tuan-tuan dan perempuan yang biasa menonton akan tonton secara live. Tetapi bagi kawan-kawan yang lain, sahabat-sahabat yang lain, diorang akan tengok bila ikut waktu diorang. Sebab saya akan upload dalam FB tuan-tuan. Saya akan upload. Jadi tuan-tuan boleh tengok semula video-video ni. Cuma ada beberapa video yang saya padam terus. Ada juga tuan-tuan. Yang tadi lah contoh dah. Saya akan padam terus. Kebanyakannya boleh tengok, boleh tonton semula. Sebab tu kalau reach kita tengok tuan-tuan sampai kadang 1,000 lebih. Dalam masa 2-3 hari, 2-3,000 dia punya tontonan ditonton semula tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan perempuan muslimin-muslimat dirahmati Allah sekalian. Cukup sekat itu dululah tuan-tuan. Cukup sekat itu dulu. Dan tuan-tuan bagi idea sikit macam mana kita nak perbaiki yang cerita-cerita ini. Yang saya buat live ni tuan-tuan mungkin boleh bagi idea, bagi komen sedikit. Tuan-tuan, bagi komen sedikit supaya nampak lain daripada yang lain. Biasa kita dengar tuan-tuan, ramai dah orang berkuliah cerita buat perubatan dan ramai. Tuan-tuan bagi idea kepada saya, saya cuba realisasikan idea tersebut. Tuan-tuan ada masalah pun nak cerita buat apa tuan-tuan lepas ni? Ni saya cerita buat azimat tuan-tuan. Tuan-tuan nak cerita buat apa? Tuan-tuan berkenan buat apa? Tuan-tuan boleh komen tuan-tuan. Boleh komen, bahagian komen. Nanti saya akan tengok bahagian komen tu. Nanti saya akan cuba perbaiki. Apa yang boleh saya perbaiki. Pasal satu ni lah, sebab saya dalam bilik ni pakai kipas dan. Bila pakai kipas dan, kalau tak pakai kipas saya terlampau rimas sangat dan. Jadi bila pakai kipas, kualiti suara tu lari dan. Kualiti suara tu sangat lari. Saya faham yang tu tuan-tuan. Yang tu saya faham. Jadi saya cuba perbaiki tu, waktu saya cuba cari alatan tambahan ni. Dan nanti mungkin saya tak guna kipas ni, saya akan guna kipas lain tuan-tuan, supaya tak kuat sangat. Kipas ni bunyi agak kuat. Okey tuan-tuan, terima kasih banyak-banyak bersama dengan saya, dengar celoteh saya, dengar merapu saya ni tuan-tuan. Mudah-mudahan celoteh ni, mudah-mudahan merapu ini tuan-tuan ada sedikit manfaat dan boleh memberi manfaat kepada diri saya dan juga kepada tuan-tuan dan puan yang menonton pada sekarang ini. Jadi tuan-tuan dan puan sidang penonton dirahmati Allah sekalian, terima kasih sekali lagi diucapkan. Jadi tuan-tuan dan puan, banyakkan zikir, banyakkan ibadah, mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada perkara-perkara yang kita tidak ingini, daripada perkara-perkara yang boleh menyebabkan kita dalam kesesatan, boleh menyebabkan kita dalam keadaan yang tak selesa, boleh menyebabkan kita ditimpa sakit dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan dan puan, saya tinggalkan tuan-tuan dan puan dengan sesungguhnya raihan, kalau tak silap saya rasanya. Jadi tuan-tuan, baik itu datang kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kurang tu daripada kelemahan diri saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.